sikit. Dia cuba yang penting kan? Tahu. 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 Tah
din? Dia okey. Main ingat yang nanti tak comfort dia. Bola kat belakang tapi dia gerak kat depan. Nanti kata kat behind. Dia marah. Dia suruh senyap. Acah dia, dek. Mana tu kan? Bukan. Tak masuk.
Cantik stoken abang ah. Ada kena ki basuh tangan dam. Oh tu Arif. Muka nak lama cuma tak kenal. Oi. Keeper tu bagus. Oh. Keeper bagus tu. Pusing-pusing dalam tu. Kejar balik. Oh, mana? Woi! Hey, anak siapa ni? Tahan tak boleh ni. Alah. Hambat balik. Hey. Kill dua. Hambat dia Airil. Oi, abang Bigo. Abang Ichiao.
Amirul kan? Hmm. Amirul Terengganu. Oh, nampak bulat. Allah, kurus mama. Betul dah. Apa itu? Situ tak tengok orang. Dia tak tengok orang. Alamak. Yang tu kena alert lah. Kalau bola jauh sikit apa? Syakir, Syakir. Kena alert. Aduh. Aduh.
lah. Marah dua orang tu tak dapat ambil bola boy. Miza. Keeper depan dia ada. Oh, pojok. Oh, nampak pintu dia. Oh, sikit boy. Sama ustaz. Alik macam gabra sikit tak? Ah, gelabah. Tapi bola dapat kat dia, dia boleh bagi betul. Cuma kita tengok gelagat dia tu lah. Tapi dia okey. Oh. Bang, salah orang, man. Pejak balik. Duk ustaz. Tiga. Tengok abang lah duduk. Nampak abang lah. Sebelah.
Ya Allah, hijau. Hijau leka. Okay. Situasi Fahmi tadi gitu. Mama Kasim. Kejam ni tu. Sakit tu. Kalau tak pakai safety. Mandai. Kasihnya. Jangan lu.
Laju bola dia. Isham. Tak. Dia pemilik dia jatuh. Oh, tak pasal mama siapa yang jatuh. Masih hijau tu. Cantik dia gelecek ni. Kaman mana? Keluar kat sana. Okey, sebut. Okey, sambung. Taman Barat. Atik, atik, atik handsome. Allah, ramai sangat. Stokin biru dah masuk belum? Sambung. Bila? Bau ni? Yang dia turn sikit pada dia tinggi. Who keeper? Come on defense. Oh, masuk dah toke biru. Apalah. Hai. Come on, dek. Come on, adik. Taman Bara. Oi, tak ada orang. Taman Muhib. Oh, Syawal. Oh, Syawal leka. Oh, tak ada orang Azim. Baiklah. Kau panggil. Abang ah, kau ni memang, engkau memang. Oh, mau jatuh nak aku. Aduh Alip, anak bosu jatuh. Dia sambung. Tu golek-golek Alip. Mana dah dia turun ke keluar? Alip. Oh tu, betul ke stalking dia.
sakitlah nyatu kat sini. Lari tergolek dok situ. Man. Man. Ada man. Alik. Nanti jatuh macam tadi kan. Goodbye. Come on, bye. Alah, sikit lagi. Allahu Akbar. Thank you.
bawah ke? Oh, tak ada orang sentuh. Siapa? Ambil kat mana? Ha? Last queue. Air pipe C. Kotor dah tak cik kuman. Allah wabak jatuh. Oh, tak keluar. Okay dah. Come on, Ann. Allahu akbar. Ini suka kadang-kadang main rompet macam tu, main takut. Haa, betul lah. Itulah pasal. Memang besar yang dulu.
sampai tak pergi depan. Cantik bola gol. Zombie tu kita tengok kegah lah tu dia tu. Yalah kita tengok dia tu keras darah.
Dia kena sentuh gitu. Pun nak jatuh dah. Zaki tak boleh nak ambak. Penat Zaki. Kami tu. Amboi, amboi, amboi. Haa, tengok. Korang tahu dah lah. Duduk tarik belakang gitu. Ui, cantik. Suara, suara. Allah, apa? Taman Airin. Airin dia tu? Nampak kecil pula Airin. Oh, ni dah. Kasim bergegor. Takut Kasim. Jangan takut dengan dua orang Kasim. Come on. Come on Kasim. Oh tinggi. Hadap dia Zakir. Go Fahmi. Aduh. Khalid, Khalid. Tuan-tuan, makna. Enak Azim. Go, bola paham. Come on, Airin. Oh, tak fail. Fail dulu, Ril.
Go Fahmi, gunakan tenaga yang ada. Minta bola. Ami. Ami tengok kawan mi. Saja minta. Oh, no, tak sentuh. Aan eh, Aan. Pak seorang lagi tu. Nak suruh Syakir. Minta bola, minta bola. Syakir, come on. Eh, Allah, orang kaki ke? Abang lah, kau tidur kat rumah lah. Kami tengok. No, siapa tu naik atas tu? Ah. Nama dia eh, jangan banyak-banyak. Kena dah kapo. Pami. Kapo. Tak boleh dribble banyak-banyak. Orang boleh baca.